Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Assalatu wassalamu ala sayyidina wa Wa alihi wa sahbihi wa man wala Wa ma ba'du Kata pertama yang kita jelaskan pada Kata yang mulia ni ialah Mengenai Hadiran Ataupun fahaman Wahabi Yang pun disebut dalam Soalan yang al-fikrah tu Al-Wahhabiyah Sebenarnya kita boleh tengok dari banyak, -banyak sudut Pada sebagai, sebagai bentuk fahaman Sejarah dia banyak panjang Sebagai kalau kita tengok Wahabi ini dari sejarah Maka sejarahnya awal lagi Kalau kita tengok dia sebagai gerakan Dia ini baru dia ini Jadi secara mudahnya Kita katakan Wahabi ialah satu gerakan Fahaman yang dipelopori oleh Muhammad bin Abdul Wahab Tamimi daripada Najat yang mana dia timbul dia munculnya pada akhir zaman Khilafah Usmaniyah yang terakhir sebelum daripada jatuhnya Khilafah Usmaniyah mana baru dekatlah dengan kita ni dengan zaman kita jadi pembawaan dia pada peringkat awalnya lebih menjuruskan kepada pergerakan politik Cuma dalam politik tu Ada beberapa da'ayah Da'ayah Yang dibawa oleh oleh beliau Dan juga pengikut-pengikut beliau Dan orang yang sewaktu dengan dia Yang mana tujuannya pak, Antara lain untuk mengkafirkan Ulama-ulama Dan juga daulah Usmaniyah Daulah Usmaniyah itu nak dikafirkan dahulu dan ulama-ulama Daulah Usmaniyah pun juga dikafirkan. Jadi untuk mencapai matlamat tu maka membawa kembali menghidupkan kembali ajaran-ajaran ataupun doktrin-doktrin yang pernah ditimbulkan Suatu masa dahulu oleh Ahmad bin Abdul Halim bin Taimiyah al-Bukhari amadallah bima yastahiq. Jadi pendapat-pendapat ni ada dalam bab usuluddin ada dalam bab forum dalam bab fiqh hukum hakam dan ada juga menyentuh masalah-masalah yang melibatkan tasawuf jadi pokok oh, oh, kita kata golongan wahabi ni dia dia kucak dia kucak tapi hak oh, paling berat paling berat yang dibawa oleh orang yang berpahaman wahabi ni ataupun orang yang mengikut gerakan wahabi ni ialah apabila mereka cuba mengetengahkan masalah-masalah akidah jadi pada betul lah kalau kita tengok dalam pengkaji-pengkaji mengenai gerakan wahabi ini mereka kata Muhammad bin Abdul Wahab mereka dia tidak ketengahkan sangat akidah pada buka awal Muhammad bin Abdul Wahab tapi pengikut-pengikut dia mengembangkan akidah yang mana akidah ni tak lain tak bukan ialah akidah tajusim akidah menjisimkan Allah Subhanahu wa taala yang mana akidah ni tidak ada khilaf di kalangan ulama Islam ulama ahli sunnati wal jamaah bahawa akidah ini membawa kepada kufur Bila siapa yang menjisimkan Allah taala atau menghukumkan Allah Subhanahu wa taala itu jisim ataupun menghukumkan Allah Subhanahu wa taala itu dengan sifat-sifat jisim ataupun menyamakan Allah Subhanahu wa taala dengan mana-mana makhluknya sama ada jisim kah tidak jisim kah mana-mana orang yang mentashbih tajsim ini lebih khusus daripada tashbih tashbih menyamakan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk tajsim itu menjisimkan Allah Subhanahu wa taala jadi akidah tajsim ini pada zaman dahulunya tidak ditimbulkan sangat naik secara mendadak sebagaimana kata Syekh Said Fudah Allah ta'ala Di dalam kitabnya Radd At-Tadmuriyah Radd Al-Aqidah At-Tadmuriyah Ditulis dalam tu bahawa Akidah aqidah Tajisim ini tidak laku Tidak laku pada zaman dulu Sebab orang tahu terlalu amat dahsyat Menjisinkan Allah SWT Sangat dahsyat Tapi Dimajukan Dikuatkan Didatangkan Syubahat-syubahatnya oleh Ibn Taymiyah menjadikan laku Laku itu di sisi orang-orang awam yang tidak ada ilmu pada zamannya. Lalu ulama-ulama menolak akidah tajsim dan bermacam-macam hukuman ataupun usaha-usaha daripada ulama-ulama pada zaman dahulu terhadap Ibn Tamiyah dalam masalah tajsim dan beberapa beberapa kali disuruh bertaubat oleh para ulama sebagai yang disebut dalam kitab-kitab sejarah disuruh bertaubat sekali di Syam dan pernah disuruh bertaubat dan beliau sendiri menandatangani mahtar surat taubat itu di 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 Mesir. Jadi apabila telah meninggalnya Ibn Taimiyah dan tersebar pula selepas kepada dia ajaran Ibn Taimiyah ajaran tajsim ini yang menjisim dengan hukum Allah Taala itu dengan jisim. Maknanya jisim ini Allah Taala itu bertempat. Allah Subhanahu Wa Taala digambarkan oleh Ibn Taymiyyah dalam buku dia dalam kitab Al-Aqidah Al-Wasitiyah itu bahwasanya dia itu du istawa al-arshi haqiqatan du istawa makna bersemayam dengan makna yang hakikat di atas arash jadi makna ini makna hakikat bagi istawa itu tidak boleh sepakat oleh ulama salaf dan khalaf sepakat ulama salaf dan khalaf bahawa setidak boleh kita katakan makna hakikat itu pada ayat-ayat mutasyabihah cuma hanya ulama-ulama salaf mereka tidak mentakwil mereka tidak mentakwil secara tafsili secara terperincian apa makna apanya mereka serahkan pada Allah bahkan mereka tidak menterjemah mereka tidak menghurai sebagaimana dijelaskan oleh Al Imam Al Ghazali rahimahullah taala dalam kitab Al Awam bahawa seakidah salaf itu tidak menterjemahkan. Jadi tidak boleh kita katakan bahawa istawa itu kalau kita nak mengikut kaedah salaf sebenar-benarnya kita kata istawa itu bersemayam pun tidak boleh. Kalau kita nak mengikut ajaran mazhab salaf sebab mereka itu tafwid menyerahkan maknanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau khalaf itu mereka perincikan berdasarkan kaedah-kaedah bahasa Arab mengikut hakikat dan majas yang mana semua ahli ilmu sudah tahu kebanyakannya baik. Jadi apabila datangnya Muhammad bin Abu Wahab pada kurun ke-11 ataupun kurun ke-12 ini selepas Hijriah datangnya dia dia dengan gerakan dia terhidup kembali Pahaman-pahaman yang, yang sudah dipendamkan oleh ulama-ulama dan juga usaha-usaha daripada ulama-ulama ahli sunnah dan mereka ini telah menggunakan sebarang bentuk usaha dengan kekerasan, dengan senjata, dengan dengan, dengan ketenteraan untuk untuk melawan daulah Utsmaniyah maka mengkafirkan daulah Utsmaniyah dan ulama-ulama yang menyokong daulah Osmaniyah dengan alasan-alasan yang diperselisihkan oleh ulama yang tidak sepakat tapi tidak lain tak bukan hanyalah untuk melaksanakan matlamat mereka iaitu matlamat politik mereka untuk menjatuhkan daulah Osmaniyah dan mendapatkan kuasa di tanah Arab itulah secara ringkasnya pengenalan mengenai gerakan ataupun fahaman wahabi kita boleh panjangkan lagi pada pada wangan-wangan yang lain insyaAllah.